saya berikan nama aktivisnya yang awal dahulu, walaupun sekarang bukan beliau yang mimpinnya, begitu tak suka dengan lelaki. Kenapa? Kita boleh marah dengan mereka, tapi kita nak kena faham kenapa mereka marah sangat. Mereka kata Al-Quran perlu ditafsirkan. Ya, sebab apa? Quran kena tafsir ni banyak orang sebut, merata alam orang sebut. Tapi sisters Islam kata Quran kena tafsir semula, sebab ulama tafsir semua lelaki. Yang itu saya pening sikit. Masa saya baca tafsir Ibnu Katsir ke tafsir Tabari, saya tak terfikir pun jantina mufasir tu. Saya cuma fokus pada argument dia saja. Tapi kenapa mereka nampak benda tu? Maknanya dalam kepala mereka ada sesuatu. Yang ada dalam kepala mereka, kebanyakan mereka ini, aktivis sisters Islam, ialah orang-orang yang ada pengalaman pahit dengan lelaki. Bapa mereka menyiksa mak mereka. Ustaz mereka rotan pukul orang dekat sekolah. Katalah contoh begitu. Kemudian bila kes wanita dibawa ke mahkamah, dibiarkan tergantung bertahun-tahun oleh qadi, hakim, magistrate yang kebetulannya lelaki. Maka lama-lama mereka sentimen tak suka dengan lelaki ni tadi.